Sore napasan. Solar water pump. Okey, jom kita tengok ah. Ni kotak dia. Kita ada dua jenis, 12V dengan 24V. Yang ni 24V. Yang ni 12V. Hari ni kita nak pasang hanya nak 12V sahaja. Tapi cara pasang dia dua-dua sama juga. Hanya kita nak test dengan 12V saja dulu. Okey. Mulai kita guna solar dulu. Dia ikut berapa jam kita nak pakai. Kalau ikut ke sini kan kita pasang dulu 50 watt dengan bateri 30 AS, controller satu. Ini akan boleh test dalam bawah 5 jam sahaja. Kalau nak pakai 24 jam ke apa ke, kita nak tukar solar dengan bateri. Okey. Kita mula pasang solar macam biasa. Positif negatif masuk ke controller dulu. Controller dulu. Lepas tu masuk ke bateri. Masuk ke bateri, dia akan automatik boleh jalan. Lepas tu kita pasang water pump dia. Water pump kita sudah pasang yang macam saya tunjuk tadi, 12V ya. Kita pasang macam ikut positif dan negatif. Okey. Lepas pasang, dia automatik boleh jalan. Yang ni kita pasang macam ni sebab kita nak test dia nak sampai berapa meter tinggi. Sebab ikut 12V solar water pump ni boleh sampai 4 meter. So, tapi kita cuba ni hampir 5 meter. Dia boleh lepas juga. Okay, itu sahaja. Tak pernah beli, boleh pilih. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in.